Hadirin penonton yang dirahmati, dikasihi, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita menteladani sikap dan juga perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haruslah kita mengetahui akan kehebatan dan juga bagaimanakah kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah pun disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya kamu hai Muhammad adalah seorang yang memiliki suatu kepribadian yang sangat mulia, berakhlak mulia. Hadirin yang dirahmati, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika mana Sayyidatuna Aisyah ditanya oleh para sahabat tentang kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berkata, kaifa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wahai Sayyidatuna Aisyah, bagaimanakah kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka jawab Sayyidatuna Aisyah, kana khuluquhul Quran, adalah akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah seperti Al-Quran. Wa kana al-Qur'ana yamshi bainan nas, dan ia adalah seperti mana Quran yang berjalan di antara manusia, kata Sayyidatuna Aisyah. Begitu juga Sayyidatuna Aisyah pernah ditanya berkenaan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disebutkan bahawasanya ahsanun nasi khalqan wa khuluqa, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah seorang lelaki yang paling baik akhlaknya dan juga luarannya. Khalqan wa khuluqa, paling terbaik luarannya dan juga akhlaknya baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, demikianlah bahawasanya begitu hebat kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya kita ini mencontohi bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bagaimana pergaulannya di kalangan ahli keluarganya dan juga di kalangan para sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan di dalam sebuah riwayat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktsarun nasi dhahikan baina ashabi wa aktsarun nasi bukaan 'inda rabbih, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah seorang lelaki yang paling banyak bergurau senda dengan para sahabatnya, dan seorang lelaki dia adalah orang yang paling kuat menangis tangisannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah sepatutnya kita menggauli para sahabat dengan kegembiraan, dengan tidak menyusahkan, dengan tidak menceritakan kepada mereka kesusahan kita. Jangan jadikan para sahabat tempat kita meluahkan kesusahan sehingga menyusahkan akal fikiran mereka, tetapi jadilah kita orang yang menyelesaikan masalah dengan ketenangan, dengan kegembiraan, dan juga dengan kita ini memasukkan kegembiraan di dalam hati para sahabat kita saban hari dan juga tiap-tiap waktu. Begitu juga baginda sallallahu alaihi wasallam di kalangan ahli keluarganya. Kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ishu fi manzilina ka ahadin minna, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu hidup di dalam rumah tangganya, di dalam keluarganya seperti mana salah seorang di kalangan kami. Beginilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggauli ahli keluarganya, walau tinggi pun pangkatnya, walau tinggi pun darajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukanlah bermakna perlu kita ini berkerut dahi, perlu kita ini bermasam muka, perlu kita ini sentiasa dalam keadaan yang tegas di kalangan ahli keluarga. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermain dengan anak-anak kecil, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyantuni kanak-kanak, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membantu dan juga membahagia, mengembirakan orang-orang tua. Mudahan kita adalah orang-orang yang menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu teladan, contoh ikutan yang baik, sehingga dapat sampaikanlah dariku walaupun satu ayat.